setup preparation dengan baik-baik juga ni. Mm-hmm. Dia bagi berapa? Benda ni saja. So, yang ni sebelum reveal lah magic dia. Mm-hmm. Sebab belum terlalu straightforward. Kamu nampak benda ni pun kamu boleh tahu. So, yang ni tadi kamu nak kamu tengok item ni pun belum tentu kamu boleh reveal the secret dalamnya. So, yang ni straightforward. Kamu tengok buka pun dah tahu. Yes. Ya. So magician perlu guna long sleeve lah. Ya, brother. Yes, pakai long sleeve. So maybe ini dia letakkan dekat sini. Dia cakap sini ada instruction dekat sini juga lah. Huh? Magic effect impact your vision. Let you don't believe their eyes. Yes. A coin in my hand. Another hand a block. Hand immediately the coin magic. Apa dia punya English ni? Hand immediately the coin magic and extreme form. Sebenarnya dia ada maksudkan di sini. Okay. Performance dia duit sebelah tangan ni and then gunakan satu tangan ni. Yes. Itu terus hilang. Yeah. Macam tu dia maksudkan. Okay. So ni tadi dalam erti kata pendek. Duit di tapak tangan dia ni dengan macam tu duit dia terus hilang. Yeah. Macam tu betul. So behind that adalah benda ini. Yes. So di ujung ni adalah magnet. Yes. Yeah, boleh recycle jadi magnet. Operation awal lah. Yes. Okay. Just like that and then tarik yang pergi long sleeve lah. Mm-hmm. Maybe macam ni. Mm-hmm. Long sleeve. Yeah. Betul. And then just like that. Tarik. Yeah. Tapi mesti ada letak special span kah supaya bunyi dia. Ataupun letak background music, music kah supaya orang tak dengar bunyi macam ni. So, the money is gone. So, itulah reveal magic dia tadi. Mungkin di spring ni masih lagi virgin. Masih baru. Kuat. Ya, masih kuat. So, anyway. Next. Disappear in smoke. Lead into the left hand. Strange sweet smoke will not burn. But when your hands apart, smoke was gone. Means that apabila kita nak bakar rokok, bila tangan kita terbuka, rokok tu hilang. Yes. So kita tengok apa item dalam ni. Saya dah buka ya. Ni saja. Satu je, simple. Harga baru RM1.85. Dia bagi jarum. Jarum and then dia lekat pergi pada baju dia. So dia cakap tadi in the left. Lead into the left hand. Means that kita palming benda ni like so and then palming just like this. Yeah. Kita minta rokok. Rokok. Buatkan rokok satu. Kecap ah. Notis and then pas terus hilang. Yes. Macam itulah but it need practice jugalah. Yeah. Perlu practice juga. So macam itulah dia punya prop distraction at its finest. Yes. Mesti buat distraction yang betul-betul kau-kau lah. That is one of main key to be a magician. You're good at distracting people. Yeah. Okay. Next. That's how magic works. Saya pun masih lagi tak faham macam mana teknik magic ini. So anyway, tak apa kita unboxing saja. So nama magic ni adalah 3 cups and balls. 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 Balls banyak. Ya. Yeah. Bukan your balls. Yeah. Tiga cawan. Dengan apa? Dengan bola. Dengan bola 4. So instruction di sini. Kau bacakan brother. Instruction dah dalam bahasa English lah. Yeah. So harap faham. Panasnya. Tak ada angin kali ini. Okay. Okay. Performance effects. Dia cakap. Trick. Si paham. Masih lagi tak macam. Maybe a bit confused. Tapi sebenarnya simple. Tapi kami masih confused. Maybe perlu tengok YouTube tutorial juga macam mana benda dilakukan. Anyway. So ini dia complicated tapi kalau berjaya buat this YouTube lah. 3 cups and balls ni memang performance dia wow. So
Anyway, magic ini sesuai untuk mini party. Yes. Performance macam untuk orang biasa. Birthday party ka. Yeah. Saya tahu memang ada bola lebih. This is only performance. Yes. Just for fun. For fun, yes, and entertainment. Ini tak berapa maju di Malaysia tak, ni. Tak berapa ada sambutan. Niat, niat sebenarnya magician ni bukannya nak mempobodohkan orang apa semua. Dia just nak tunjukkan wow lah, dalam magic tu lah, tu je sebenarnya. Entertain orang tu. Entertain orang. Bukannya nak nak mencabar ego seseorang tu, bukan nak mencabar kebodoh. Dia ni nak uji aku ni bodoh ke tak? Bukan. Dia just entertain. So tu lah orang kalau tengok dekat TV, tengok what? Like reaction dia orang, macam tu. So dia orang tak fikir, dia orang just enjoy the performance. Dia orang tanya-tanya macam mana mereka lakukan tu. Bukannya terus condemn, mesti kau ada simpan ni. Sporting lah sikit. My advice to others yang mereka lagi belum pernah tengok magician yang this type party magician macam ni, jangan rosakkan mood diorang. So biar diorang perform. Kalau flash ataupun tekanto itu tadi mungkin sporting dia punya sporting je lah. Sporting je lah. Dia kurang latihan ke apa, nervous. Anyway, support, itu sahaja. Support dia lagi. For today, kamu boleh beli dia di DIY store. Do it yourself store. Either Limbang or Lawas. Aku tak sure Limbang ni ada, tapi saya jumpa di Lawas. Ni adalah di Lawas. So kita ambil untuk thumbnail, bro. Thumbnail. Cing. Ya, macam ni. Satu lagi. Lekat ya. Dekat-dekat sikit. 2, 3. Okay. Thumbnail. Okay. Ini bukan clickbait.